Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita akan meneruskan pengajian dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ahmad ibn Naqib Al-Masri radhiyallahu an, dan kita masih berada dalam bab zakat. Dan pada minggu yang lepas ini kita sedang membicarakan berkenaan dengan zakat muajjalah. Yang dimaksudkan dengan zakat muajjalah maksudnya kita mengeluarkan zakat sebelum haulnya. Dalam mazhab al-Imam Syafi'i maka dibolehkan kita mengeluarkan zakat sebelum haulnya, tetapi hanya bagi 1 tahun. Tidak dibolehkan kita mengeluarkan zakat bagi tahun depan. Ini hanya bagi 1 tahun. Maka penulis membicarakan beberapa syarat bagi mereka-mereka yang nak mengeluarkan zakat muajjalah, iaitu sebelum ini haul. Mungkin saya rumuskan sebab ini kita telah bicarakan pada minggu yang lepas, hanya untuk menyenangkan kita faham. Apa yang penting adalah apabila kita mengeluarkan zakat sebelum haulnya, kita mesti memastikan apabila sampai haul, orang yang menerima zakat itu masih berhak untuk menerima zakat, dan kita sebagai orang yang mengeluarkan zakat masih berkewajipan untuk mengeluarkan zakat. Kalau sekiranya orang yang kita memberikan zakat itu menjadi kaya sebagai misal, apabila sampai kepada kita punya haul dan kita telah memberikan kepadanya zakat sebelum haul, maka apa yang kita memberikan kepadanya tidak dikirakan sebagai zakat, sebab dia sudah menjadi kaya. Melainkan kalau dia menjadi kaya dengan duit zakat, itulah perkara yang berbeza. Sebab maksud daripada kita mengeluarkan zakat adalah memberikan kekayaan kepada orang miskin. Jadi kalau sekiranya dia menjadi kaya disebabkan dia mendapat duit zakat, maka ini tidak ada masalah. Tetapi kalau sekiranya dia menjadi kaya dengan sebab-sebab yang lain, maka ternyata zakat yang kita memberikan sebelum haul itu tidak sah. Maka diwajibkan kita memberikan zakat sekali lagi. Ini adalah perkara yang pertama. Perkara yang kedua adalah orang yang memberikan zakat. Yakni misalan kita memberikan zakat kepada seorang miskin sebelum haul. Apabila kita sampai kepada haul, kita pula jatuh miskin. Sebagai misal, jadi kita tidak diwajibkan untuk kita mengeluarkan zakat, tetapi kita telah mengeluarkan zakat sebelum ini. Maka dalam keadaan ini seperti ini, duit yang diberikan itu tidak dikirakan sebagai ini duit zakat, sebab kewajipan mengeluarkan zakat tidak wujud apabila sampai kepada haul. Jadi apa yang perlu kita faham adalah masa kewajipan mengeluarkan zakat bermula apabila kita sampai kepada haul. Apabila kita sampai kepada haul, maka memberikan zakat sebelum haul, ada kemungkinan zakat kita mungkin tidak sah disebab ini beberapa perkara yang kita telah sebutkan. Apabila ia sampai kepada haul, kalau sekiranya keadaan kewajipan itu bertukar, maka ternyata yakni zakat tersebut yakni tidak dikirakan sebagai zakat. Jadi soalannya seperti ini, ramai jemaah ini menanyakan. Ada jemaah menanyakan misalan, adakah dibolehkan saya mengeluarkan zakat pada bulan Ramadan? Maka jawapannya kita mengatakan kita wajib mengeluarkan zakat pada haul kita sendiri. Tak semestinya kita mengeluarkan pada bulan Ramadan. Kalau sekiranya haul kita pada bulan Rabiul Awal, maka wajib kita mengetahui bila kita punya haul. Tidak dibolehkan kita mengeluarkan zakat pada bulan Ramadan sedangkan haul kita bukan pada bulan Ramadan. Melainkan kalau sekiranya kita mengeluarkan zakat muajjalah seperti mana kita mengatakan, maka bila kita mengeluarkan zakat muajjalah, perkara-perkara seperti ini harusnya kita prihatin. Jadi jangan ini kita melakukan kesilapan, kita hanya nak mengeluarkan pada bulan Ramadan dan kita tidak mengetahui akan syarat-syarat seperti ini. Dan begitu juga ada sebahagian ini jemaah, mereka mengeluarkan zakat pada bulan Ramadan, tetapi malangnya mereka tidak mengetahui apa itu haul. Bagaimana kita mengeluarkan zakat kalau sekiranya kita sendiri tidak mengetahui bila kita punya haul? Maka ini adalah daripada masalah yang berlaku dan daripada perkara yang kita tidak boleh jahil dalam perkara seperti ini. Wajib kita mengetahui apa yang dimasukkan dengan nisab, apa yang dimasukkan dengan haul. Ini adalah ilmu fardu ain bagi mereka-mereka yang mengeluarkan zakat. Bagi mereka-mereka yang ada harta, wajib kita mempelajari, wajib kita mengetahui apa yang dimasukkan dengan nisab bagi zakat harta. Begitu juga bagi zakat perniagaan, perbezaan di antara zakat harta dengan zakat perniagaan. Begitu juga bagi apa yang dimasukkan dengan haul
dan bila ini kita punya haul. Maka semua ini kita harus mengetahui supaya kita dapat mengetahui bila diwajibkan kita mengeluarkan dan berapa banyak zakat yang diwajibkan kita mengeluarkan, dan begitu juga siapa yang boleh menerima zakat yang tersebut daripada asnaf yang wujud, yang kita akan membicarakan. Mungkin hari ini tak sempat, minggu depan insya-Allah taala, sebab kita akan masuk membicarakan ini kepada asnaf. Jadi ini adalah sikit khulasa apa yang kita membicarakan pada minggu yang lepas. Seterusnya ada juga perkara yang mungkin saya rumuskan juga supaya ini mudah kita faham insya-Allah taala. Berkenaan dengan adakah dibolehkan kita minta balik zakat yang kita telah memberikan kalau sekiranya ternyata zakat itu tidak sah. Sebagai misal, ini juga saya memberikan misal pada minggu yang lepas. Satu orang ini haulnya bermula pada bulan Rabiul Awal. Bulan Rabiul Awal ini haulnya bermula. Maka dia mengeluarkan zakat pada bulan Ramadan. Yang ini Ramadan beberapa bulan sebelum Rabiul Awal. Yang ini 4 bulan sebelum Rabiul Awal. Jadi kita mengatakan orang yang menerima zakat ini mesti berhak menerima zakat apabila sampai kepada haul, dan yang mengeluarkan zakat juga mesti berkewajipan untuk mengeluarkan zakat supaya zakatnya menjadi zakat yang sah. Kalau sekiranya seseorang itu dia mengeluarkan zakat muajjalah maksudnya dia mengeluarkan zakat dahulu, selepas itu ternyata orang miskin yang dia memberikan zakat itu telah menjadi kaya. Dia jadi millionaire misalnya. Dia pada bulan Ramadan kita memberikan dia zakat, dia miskin. Tetapi selepas itu, sebagai misal, dia ada melakukan perniagaan dan sebagainya, maka dia menjadi kaya. Dia jadi kaya, dapat 300,000, 400,000, 500,000 sebagai misal. Maka dia sudah tidak boleh menerima zakat. Jadi apabila kita sampai kepada kewajipan haul kita, kewajipan yang nisab kita dan haul, maka adakah dibolehkan kita ambil balik duit yang kita memberikan kepadanya? Pertama sekali kita harus faham zakat kita yang ini tidak sah, sebab ternyata dia tidak berhak untuk menerima zakat bila kita sampai kepada kita punya haul. Perkara yang kedua, tidak dibolehkan kita meminta balik daripadanya duit zakat itu, melainkan kalau kita meletakkan syarat bila kita memberikan kepadanya duit zakat. Kita meletakkan syarat, sebagai misal kita mengatakan ini adalah duit zakat, tetapi haul saya belum sampai. Kalau sekiranya haul saya sudah sampai dan masih syarat-syarat ini bagi zakat itu ada, maka ini adalah wang anda. Tetapi kalau sekiranya ternyata ada perkara-perkara yang menyebabkan zakat tidak diwajibkan, ataupun perkara-perkara yang menyebabkan ini zakat itu tidak sah, maka saya akan ambil balik duit ini. Maka kita meletakkan syarat apabila kita memberikan duit zakat itu. Apabila kita memberikan duit zakat itu, sama ada ini kepada wakil, maka wakil akan sampaikan kepada orang yang menerima zakat, ataupun kita memberikan kepada orang yang menerima zakat ini langsung. Apabila kita meletakkan syarat untuk kita mengambil kembali ini duit zakat, kalau sekiranya ternyata bila sampai ini kepada haul kita, zakat kita tidak sah, maka dibolehkan kita mengambil balik duit zakat itu. Jadi kalau sekiranya seseorang itu sebagai misal memberikan zakat pada bulan Ramadan, dan dia meletakkan syarat, dia mengatakan kalau sekiranya pada haul yang akan datang bulan Rabiul Awal haul saya, maka ternyata zakat akan menjadi wajib ke atas saya, maka syarat-syarat ini zakat ini wujud, maka duit ini adalah duit kamu, tapi kalau tidak saya akan mengambilnya kembali. Jadi kalau sekiranya dia meletakkan syarat dan ternyata orang miskin itu menjadi kaya apabila sampai kepada haulnya di bulan Rabiul Awal, maka dibolehkan dia mengambil balik duit zakatnya yang dia telah memberikan, supaya dia dapat memberikan kepada orang yang lain dalam dia menunaikan zakat. Tapi kalau sekiranya dia tidak meletakkan syarat, maka tidak dibolehkan baginya untuk dia mengambil kembali duit zakat yang telah diberikan. Penulis juga memberikan misal yang berkenaan dengan seseorang memberikan zakat kambing, ya. Kalau sekiranya misalnya seseorang itu dia memiliki 50 kambing, maka diwajibkan dia mengeluarkan satu kambing, dan dia memberikan kambing 4 bulan sebelum haulnya. Ini muajjalah. Dia memberikan kambing 4 bulan sebelum haulnya. Selepas itu orang miskin ini ambil kambingnya dan dia memberikan makan sehingga kambing itu menjadi gemuk. Jadi apabila sampai yang ini kepada haul, ternyata orang miskin tadi menjadi kaya. Maka adakah dibolehkan dia mengambil kambing yang gemuk ini apabila dia memberikan kambing itu kurus? Apabila dia mau mengambilnya kambing itu ternyata gemuk, adakah diwajibkan dia nak kena bayar compensation bagi gemuknya kambing ini sebab orang itu telah memberikan makan? Maka di sini
penulis Al-Imam Ibn Naqib Al-Misri, dia memberikan misal ziyadah muttasilah dengan ziyadah munfasilah. Ini istilah ya, ziyadah muttasilah. Kalau sekiranya jenis zakat yang kita keluar itu dia berkembang dan dia bertambah, dan penambahannya pada benda itu, maka tidak diwajibkan kita membayar compensation apabila kita nak mengambil balik duit zakat kita. Jadi sebagai misal kambing tadi dia menjadi gemuk. Gemuk ini muttasil, iaitu dia balik kepada kambing itu. Dia tidak memberikan kesan yang ini kepada benda yang lain. Dia bukan yang ini dipisahkan, tapi dia kambing itu sendiri. Maka ini kita mengatakan muttasilah. Dia ittisal. Ini masalah gemuk dan kurus ini, dia adalah perkara yang bersangkut paut ini dengan badan yang ini sesuatu benda. Maka dia tidak pergi kepada benda yang lain. Maka dia tidak ada perbezaan. Maksudnya bila kita mengambil kambing yang gemuk ini, maka tidak diwajibkan kita membayar apa-apa yang ini compensation. Tetapi kalau sekiranya jenis adalah munfasilah, iaitu berpisah, dia memberikan misal seperti kambing itu melahirkan. Jadi sekarang ini misalan, kita ada 50 kambing. Sebagai misal, kita ada 50 kambing. Selepas itu kita nak mengeluarkan 1 ekor kambing. Kita mengeluarkan 1 ekor kambing dan kita memberikan kepada seorang miskin sebelum haul. Dan kita meletakkan syarat. Kita mengatakan, kalau sekiranya ternyata engkau masih boleh menerima zakat bila aku sampai haul dalam masa 4 bulan, kambing ini milik engkau sebagai zakat. Tetapi kalau tidak, aku akan ambil balik kalau engkau menjadi kaya misalan. Mungkin orang ini dah lihat, orang ini misalan dia ada berniaga. Dia dah mula berniaga, nampak berniaga ni macam sukses, tapi dia belum lagi jadi kaya. Jadi dia meletakkan syarat. Dia mengatakan, kalau sekiranya engkau dah dikaya, aku akan ambil tadi kambing ini kembali. Kambing ini sedang mengandung sebagai misal. Apabila sampai ini kepada haul, kambing ini melahirkan. Kambing ini yakni dia yakni melahirkan. Maka orang miskin itu ternyata menjadi kaya. Tadi kita mengatakan dibolehkan dia ambil balik kambing itu. Betul ke tidak? Tapi soalannya sekarang, kambing itu telah melahirkan anak. Adakah anak itu diambil sekali? Ataupun anak itu milik ini si fakir tadi? Di sini kita mengatakan ini adalah ziyadah munfasilah. Ziyadah munfasilah. Ini adalah penambahan yang berpisah. Iaitu dia berpisah dengan harta zakat itu. Harta zakat itu kambing tadi. Maka anaknya telah terpisah daripada badan ibunya. Maka dalam keadaan seperti ini, anak kambing itu menjadi milik ini si fakir. Jadi orang yang mengeluarkan zakat hanya mengambil kambing itu sahaja. Tetapi anak kambing tidak dibolehkan baginya mengambilnya, sebab ini adalah penambahan yang munfasilah. Yang ini berbeza, tadi kita membicarakan tentang masalah kambing menjadi gemuk. Kambing menjadi gemuk ini adalah ziyadah muttasilah. Dia tidak berpisah daripada kambing itu. Dia pada kambing. Tetapi munfasilah maksudnya dia sudah terpisah daripada kambing. Maka apa yang terpisah tidak dibolehkan baginya untuk dia mengambil kembali. Ia menjadi milik ini orang yang dia telah memberikan, walaupun orang itu ternyata tidak layak ini menerima zakat apabila sampai ini kepada haul si pemberi. Jadi saya rasa kita dapat faham insya-Allah taala. Sekarang ini kita akan masuk ini kepada pengajian yang seterusnya. Penulis beliau mengatakan, wa yastaridduhu in bayyana annahu muajjal. Ini yang tadi saya mengatakan syaratnya. Kalau dia meletakkan syarat, kalau sekiranya zakat itu ternyata wajib bagi saya, maka zakat ini milik kamu. Tapi kalau sekiranya dia tidak menjadi wajib bagi saya, ataupun kamu tidak layak menerimanya, apabila sampai kepada haul saya akan mengambil balik zakat ini, maka dibolehkan kalau sekiranya dia meletakkan syarat. Ini yang syarat penulis mengatakan wa in bayyana annahu muajjal. Kalau dia menerangkan bila dia memberikan zakat itu bahawa ini adalah zakat muajjalah. Fa in kana baqiyan raddahu bi ziyadatil muttasilah kasimani lal munfasilah kal waladi. Ini masalah ziyadah muttasilah dengan ziyadah munfasilah seperti mana saya menerangkan tadi. Jadi tak perlu saya menerangkan yang ini sekali lagi. Jadi dia mengatakan muttasilah seperti siman, yakni gemuk, munfasilah seperti dia melahirkan anak. Wa in talifa akhadha badalahu. Bagaimana pula kalau kambing itu misalan mati? Kambing itu mati. Kita dah meletakkan syarat ini misalan. Maka dia mengambil yakni badalnya, yakni dia mengambil
ganti rugi daripada kambing itu, yakni orang tersebut yakni wajib yakni memberikan yakni kambing yakni yang lain. Summa yukhraju saniyan in kana bi sifatil wujub. Maka kalau sekiranya kambing itu misalan orang itu tidak kita layak ini menerima zakat, kita mengambil zakat daripadanya, maka diwajibkan kita mengeluarkan zakat lagi. Nampak tak? Sebab zakat yang pertama itu telah nyata tidak sah. Sama ada kita dapat mengambilnya ataupun kita tidak dapat mengambilnya, maka wajib kita mengeluarkan sekali lagi. Maka ini adalah perkara yang penting. Saya akan mengambil masa sedikit untuk saya terangkan perkara ini. Sebab ramai yang ini jamaah menanyakan tentang soalan ini, dan saya mendapati ramai orang yang ini tidak mengetahui tentang hukum ahkam yang bersangkut paut dengan zakat yang ini muajjalah. Sekarang kalau kita memberikan zakat kepada seorang, belum yang ini masuk ini kepada haulnya. Belum yang ini masuk ini kepada haulnya. Kalau sekiranya dia belum lagi masuk ini kepada haulnya, maka kita mengatakan zakat itu hanya akan menjadi sah apabila masuk kepada haul orang yang menerima zakat itu masih berhak ini menerima zakat. Sekarang ini keadaannya adalah sekarang kita dah mengeluarkan zakat misalan bulan Ramadan, sebab ramai jemaah suka mengeluarkan zakat ini bulan Ramadan. Memang tidak ada syak ini bulan Ramadan, ini bulan yang barakah. Tetapi ada perkara kita nak kena faham, ya. Kita punya haul ni bila kita punya haul misalan Rabiul Awal haul. Kita nak mengeluarkan zakat pada bulan Ramadan. Jadi ini kita membicarakan 4 bulan in advance. Zakat ini 4 bulan yang in advance. Taib. Maka kita nak kena berjaga-jaga sebab 4 bulan masa yang lama. Kalau 1 bulan mungkin insya-Allah tidak ada masalah, tapi 4 bulan kita harus ini mengetahui beberapa perkara. Kita telah memberikan zakat pada bulan Ramadan. Selepas itu ternyata orang yang menerima zakat itu menjadi kaya. Jadi bila kita sampai kepada haul, dia menjadi kaya. Apa maksudnya? Zakat yang kita memberikan kepadanya tidak sah, seperti mana saya mengatakan tadi. Jadi sama ada kita mengambilnya ataupun kita tidak mengambilnya, kita nak kena keluarkan zakat lagi. Jadi zakat ternyata tidak sah, betul ke tidak? Jadi kita nak kena keluarkan zakat lagi. Sama ada kita mengambilnya kembali dan kita mengeluarkan, ataupun zakat itu yang dia sudah mengambilnya misalan kita pun tak nak ambil balik, ataupun yang kita tidak meletakkan syarat, kita pun tidak boleh mengambil balik. Tetapi apa yang penting adalah disebabkan ia telah menjadikan kewajipan ke atas kita, maka wajib kita mengeluarkan zakat sekali lagi. Ini yang penulis ini mengatakan di sini. Wajib ini dia mengeluarkan zakat sanian, pada kali ini yang kedua. Jadi dia mengatakan summa yukhriju sanian in kana bi sifatil wujub. Jadi kalau sekiranya dia masih ini diwajibkan dia mengeluarkan zakat, wajib dia mengeluarkan sekali lagi, sebab ternyata orang yang menerima zakat itu tidak sah yakni zakat tersebut. Summal mukhraju kal baqi ala milkihi. Ini lagi satu perkara yang ni kita nak kena faham, ya. Baik, ini ada calculation sikit. Misal. Sekarang ini misalnya adalah begini, ya. Misalan kita mengeluarkan zakat. Mungkin kita menggunakan misal yang penulis membicarakan. Jadi senang sikit. Penulis memberikan misal lebih ke perkara ini. Dia mengatakan hatta law ajjala syatan an mi'atin wa ishrina summa wulida lahu sukhlatan lazimahu syatun ukhra. Dia memberikan misal yang baik di sini, ya. Satu orang memiliki 120 kambing. Satu orang memiliki berapa kambing? 120 kambing. Ini berkenaan dengan nisab kambing ini. Kalau sekiranya dia memiliki 121, diwajibkan yakni dia mengeluarkan yakni 2 ekor kambing. Tamam? Sekarang dia misalan 100 yakni 20. Dia ada 100 yakni 20. Dia ada 120 kambing. Jadi dia kurang 100 kambing ini untuk sampai ini kepada nisab. Kalau sekiranya dia mengeluarkan satu kambing, dan dia memberikan kepada fakir miskin, sebab 120 kambing, kalau 100 ini 20 kambing, diwajibkan dia mengeluarkan 1 ekor kambing. Tapi kalau sekiranya dia sampai ini kepada 121, diwajibkan dia mengeluarkan 2 ekor kambing. Jadi apa dia buat? Bila kambing dia sampai kepada 120, dia belum lagi sampai kepada nisab. Nisab ni misalan bulan Rabiul Awal.
Dia mengeluarkan pada bulan Ramadan berapa kambing? Dia mengeluarkan 1 ekor kambing, dia memberikan kepada si miskin. Tetapi sebelum yakni sampai haulnya, salah satu daripada kambing ni melahirkan 1 kambing. Jadi kalau kita campur kambing yang dia telah memberikan kepada miskin dengan kambing yang dilahirkan, berapa semua? 121. Maka sekarang ternyata dia nak kena keluarkan lagi 1 ekor kambing. Jadi dia telah mengeluarkan zakat muajjalah 1 ekor kambing, maka dia nak kena keluarkan lagi 1 ekor kambing. Sebab kambingnya kesemuanya telah sampai ini 121. Walaupun apabila dia telah memberikan zakat muajjal tadi, kambingnya telah sampai 119 sebelum salah satu daripadanya melahirkan. Betul ke tidak? Sebab bila dia memberikan kepada si miskin, kambingnya 120. Dia memberikan kepada si miskin, dia tinggal 119. Dia tinggal ini 100 ini 19. Tetapi bila dia sampai ini kepada haul, sebelum dia sampai kepada haul, kambingnya lahir lagi 1. Jadi 120. Maka kita nak kena mengambil iktibar kambing yang kita telah memberikan kepada si miskin. Kita nak kena campurkan dia. Jadi sekarang bila kita campur dengan kambing yang telah diberikan kepada si miskin, maka ternyata kita dapat 121. Maka berapa kambing yang diwajibkan ke atas dia? Diwajibkan dia mengeluarkan 2 ekor kambing. Maka 1 ekor kambing dia telah memberikan sebagai muajjal, maka hanya diwajibkan dia mengeluarkan 1 ekor kambing. Jadi ini adalah misal penulis ini mengatakan, dia mengatakan summal mukhraju qalbaki fi ala mulkihi. Apa yang telah dikeluarkan masih dikira pada haul dalam keseluruhannya. Jadi apa yang telah dikeluarkan, maka dia mengeluarkan yang baki. Jadi dia telah mengeluarkan 1 ekor kambing, maka baki lagi satu ekor kambing yang ini dia mengeluarkan. Ada orang yang ini mungkin dia terlepas pandang ini kat sini. Dia mengatakan saya dah mengeluarkan zakat yang ini muajjal, tetapi wangnya ini misalan bertambah. Wangnya ini bertambah sebagai misal. Maka dia mengambil yang ini iktibar berapa simpanannya pada akhir haul. Jadi jumlah yang dia telah memberikan kepada si miskin ada berapa peratus, maka dia nak kena menambahkan. Kalau sekiranya wangnya yakni meningkat ini sebagai misal. Jadi ini adalah perkara yang harus yakni seseorang itu juga ini mengetahui. Jadi jangan kita mengeluarkan zakat muajjalah bila kita sampai ini kepada haul, kita tak kira. Jadi kita nak kira sekali lagi bila kita sampai kepada haul, berapa yakni kita punya zakat yang diwajibkan kita mengeluarkan. Kalau kita ada perniagaan, berapa yang diwajibkan, zakat perniagaan yang diwajibkan kita mengeluarkan, dan berapa banyak zakat muajjalah yang kita telah mengeluarkan. Jadi kita mengambil jumlah yang wajib kita mengeluarkan bila sampai kepada haul, dan kita tolak jumlah yang kita telah memberikan sebelum haul, maka yang baki kita memberikan yakni kepada yakni yang berhak. Hatta law ajala syatan an 120 thumma wulida lahu sukhlatun lazimahu syatan ukhra. Ini adalah misal ini seperti mana kita mengatakan dia ada 120 kambing, dia mengeluarkan 1 kambing sebagai zakat sebelum sampai haul, tetapi selepas itu salah satu daripada kambing melahirkan, maka jumlah kesemuanya kambing yang dia ada termasuk yang dia telah memberikan, dan dia melahirkan 121 kambing. Jadi apabila dia sampai kepada haul, dia wajibkan dia mengeluarkan 2 ekor kambing. Tapi sebab dia sudah memberikan 1 ekor kambing sebelum haul, maka hanya diwajibkan dia memberikan yang baki, iaitu 1 ekor kambing. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi nampaknya Masya Allah masa pun dah sampai. Jadi insya-Allah saya yang seterusnya saya akan menangguhkan pada minggu yang akan datang insya-Allah taala. Minggu depan insya-Allah kita akan membicarakan ini tentang asnaf. Sebelum itu penulis membicarakan tentang masalah adakah dibolehkan kita memberikan zakat sendiri, ataupun bagaimana kalau kita wakilkan kepada orang lain, ataupun memberikan ini kepada al-imam. Ini akan disebutkan oleh penulis sebelum dia membicarakan tentang 8 asnaf. InsyaAllah ini kita tangguh ini pada minggu yang akan datang. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.